roti. Alah, lupa beli roti. Mak ada sisa je pesan. Zan, kau ingat motor kau je memekak. Ni. Guys, Shuib ajak Zizan ride. Ride pun Zizan pun ajak dia. Tapi kalau ajak Shuib, kalau kata bunyi motor Shuib tu ayam-ayam, tak baik juga. Now orang suruh Zizan belajar bunyi motor Zizan. Shuib, dengar dulu bunyi ni. Kakak, ni. Kakak. Kenapa?